Kerajaan Negeri menzahirkan ucapan tahniah terhadap pelantikan barisan Kabinet Persekutuan Baharu yang diumumkan Perdana Menteri Datu Seri Najib Tun Razak. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, rombakan kabinet tersebut merupakan bidang kuasa Perdana Menteri sebagai Ketua Pentadbir Kerajaan dan mempunyai hak untuk menentukan barisan kabinet mendapat sokongan padu bukan sahaja dalam membangunkan negara, malah dalam menangani cabaran masa depan. Sambil mengucapkan tahniah kepada Datuk Seri Panglima Saleh Tun Said dan Datuk Wilfred Madius Tangau kerana dilantik dalam barisan kabinet itu, Datuk Musa yakin kedua-dua pemimpin itu dapat menjalankan tugas dengan berkesan berdasarkan pengalaman luas dalam politik dan pentadbiran. Datuk Saleh dilantik sebagai Menteri Komunikasi dan Multimedia manakala Datuk Wilfred Madius Tangau dilantik Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi. Datuk Saleh yang ditemui media di Kota Kinabalu turut menzahirkan ucapan terima kasih terhadap pelantikannya itu. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat, Si Panglima Najib Tun Razak, Perdana Menteri Malaysia, kerana telah memilih saya sebagai salah seorang jemaah kabinet dalam penyusunan semua kabinet yang baru diumumkan pada hari ini. Saya juga minta terima kasih kepada Yang Amat Berhormat, Ketua Menteri Sabah, Ketua Seri Musa Adi ah di atas sokongan ke atas pelantikan Uh, Datuk Salih juga telah meletakkan jawatan sebagai speaker Dewan Undangan Negeri Sabah berkuat kuasa hari ini dan akan mengangkat sumpah sebagai ahli Dewan Negara esok. Malaysia dan negara Brunei Darussalam terus tingkat kerjasama padu dalam mengukuhkan sistem keselamatan di sempadan kedua-dua negara khasnya di Sabah. antaranya menerusi latihan bersepadu ketenteraan iaitu eksersis bersatu siri 10-15 dan eksersis Mabro Setia siri 12-15 membabitkan tentera darat Malaysia TDM bersama tentera darat di Raja Brunei TDDB tahun ini. Ketua Staf Markas Angkatan Petugas 450 Kernel Dr. Haji Ahmad Syam Haji Baharin berkata, latihan berkenaan bertujuan memantapkan lagi kesiapsagaan ketenteraan kedua-dua negara meliputi aspek tadbiran dan logistik kesatuan dan kesiagaan. So bila kata kesiagaan ini inilah salah satu daripada elemen-elemen persiapan kita yang juga bersama dengan strategi tentera darat kita iaitu dari segi detection, survive dan apa ni dan juga apa ni protection. Beliau ditemui media ketika mempengerusikan persidangan pertama perancangan latihan berkenaan di Kota Kinabalu. Sementara itu, pengurusi bersama persidangan berkenaan pegawai pemerintah 1 Batalion TDDB, Lieutenant Colonel Omar Sharif Haji Hidup, menyifatkan kerjasama hampir 15 tahun ini bukan saja dapat bertukar-tukar idea berkaitan aspek keselamatan, malah berkongsi kepakaran kita uh, masa masih belajar lah dengan yang, apa yang yang saya terangkan tadi uh, pengalaman baru yang ada di di sinilah operasi yang baru jadi kita masih ini mempelajari lah latihan tersebut yang dijadual pada bulan Oktober tahun ini akan diadakan di Kota Blut Sabah dan Miri Sarawak membabitkan lebih 500 anggota dan pegawai termasuk logistik ketenteraan masing-masing Syarikat penerbangan tambang rendah AirAsia Asia bertegas tidak akan berpindah ke lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu KKIA walaupun diarahkan berbuat demikian oleh Malaysia Airport Holding Berhad untuk beroperasi di Terminal 1 bermula 1 Ogos ini. we are staying in Terminal 2. Uh, we're not moving in Terminal 1 and we have made the necessary appeal to the Minister of Transport who is currently looking into this. And the reason why we are not moving to Terminal 1 because of various limitations and how it will impact our business operations as well as tourism and also primarily the Sabahans. Ketua Pegawai Eksekutif Air Asia Irene Omar berkata demikian dalam sidang media di Kota Kinabalu. Menurutnya keengganan berpindah itu telah dinyatakan kepada Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah dan mendapat sokongan kementerian berkenaan. Jelasnya perpindahan ke Terminal 1 akan memberi impak kepada penumpang termasuk caj perkhidmatan penumpang antarabangsa yang naik sekali ganda dari RM30 kepada RM65. Selain kekangan untuk penambahan jumlah pesawat dan penumpang ke Kota Kinabalu. Dalam pada itu katanya, keengganan berpindah juga adalah disebabkan pihaknya telah menyediakan perancangan jangka panjang melalui operasi di Terminal 2. Antaranya menjadikan Kota Kinabalu sebagai hub antarabangsa yang mula beroperasi Oktober tahun ini. Sebanyak 10 penerbangan antarabangsa Air Asia terus ke Sabah dan 8 penerbangan domestik direkodkan dalam masa sehari. Meskipun wujud perbezaan agama dan budaya dalam kalangan masyarakat Sabah, ia ya bukanlah penghalang untuk bersama-sama memeriahkan sambutan perayaan termasuklah Hari Raya Aidilfitri. Semangat kekitaan ini terus menjadi amalan keluarga Fariz Fariza Suping di kampung Himbaan Bundutuhan Ranau yang berbeza pahaman agama. Setiap kali menjelangnya sambutan Hari Raya Aidilfitri, rumah keluarga ini menjadi tumpuan ramai untuk berkumpul memeriahkan lagi suasana Aidilfitri. Keluarga puan Fariza juga sememangnya terkenal dalam kalangan penduduk kampung sebagai keluarga atlet bukan sahaja di peringkat kebangsaan malah antarabangsa. Bagi keluarga ini Aidilfitri merupakan waktu untuk beramah mesra bersama ahli keluarga. Walaupun uh, agama kami berbeza um, uh, memang dia uh, sambutan meriah lah, dan memang uh, belaan agama pun masih lagi Uh, uh, bersama-sama dengan orang-orang uh, Muslim dan bukan Muslim pun macam sama saja. Sementara itu suami Puan Fariza Nik Fazli Nik Madrawai yang berasal dari Terengganu melihat sambutan Adi Fitri di Kampung Imbaan Tundasang adalah unik. Di Sabah ini uniknya dia uh, sambutan raya ada hari pertama, kedua, ketiga lebih kurang macam sampai satu minggu. Jadi setiap uh, rumah uh, dia buat rumah terbuka. Kemesraan yang ditunjukkan keluarga ini memperlihatkan suasana harmoni Aidilfitri di Sabah yang boleh dicontohi agar Malaysia terus aman dan damai.